A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sekali lagi mari kita angkat rasa syukur setinggi-tingginya hadrat ilahi yang telah memberikan kita, yang menjadikan kita ruang di dunia yang sangat membahagiakan, rahmat dan nikmat tanpa henti, tanpa tangguh, sehingga kita merasa begitu damai dan tenteram berada di atas muka bumi, di bawah bimbingan dan pelindungan Allah, insya-Allah. Alhamdulillah Rabbil alamin. Sesungguhnya Allah lah yang memiliki segala pujian dan manusia tidak berhak untuk mencari sebarang pujian. Maka mereka yang hidupnya mencari pujian bermakna mereka sedang berada di dalam genggaman nafsu. Maka kita sama-sama untuk mengangkatkan Alhamdulillah Haniza. Alhamdulillah. Okey Ruby. Okey Allah Waalaikumsalam. Ma'udu Waalaikumsalam. Terima kasih kepada yang sudah pun bersama. Mudah-mudahan dengan persamaan ini kita merasa bahagia dan menambah sedikit lagi rasa keceriaan dalam kehidupan yang serba mencabar ini. Maka sekali lagi mari kita angkat ke ucapan selawat tertinggi kepada junjungan besar Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam, sebagai tanda kita adalah kekal sebagai umatnya, kekal sebagai pengikutnya, dan terus berjuang untuk mempertahankan akidah yang ditinggalkannya untuk kita. Meneruskan tugas para anbiya merupakan satu daripada budaya atau kita kata usaha-usaha yang sangat murni. Mengangkat dan menghidupkan sunnah Rasulullah dalam diri, dalam perbuatan, dalam amalan, dalam pergaulan merupakan kebahagiaan. Waalaikumsalam. Juriah Jamaliyah. Okey, Zaharah, syukur alhamdulillah. Hari ini tak kerja dapat hadir lebih awal, syukur alhamdulillah. Itu juga hadiah dari Allah. Ada banyak kerja yang sedang menunggu, tapi kita dipilih Allah untuk bersama dalam sembang petang ini, insya-Allah. Kita semalam masih lagi bercerita, kita masih lagi di bawah tajuk Su'ul Khatimah, mati yang buruk. Apa sebab-sebab ataupun tanda-tanda mati yang buruk itu? Maka kita sekarang mengkaji supaya kita terselamat. Tujuannya kita bincang ini supaya kita benar-benar terselamat daripada menemui kematian yang sangat-sangat yang buruk dan hina. So itu kita kata, kalau kita sambung sikit semalam, tak berapa nak habis. Masih lagi di bawah tajuk mabuk dunia, cinta dunia. Ibnu Abbas berkata, dunia datang pada hari kiamat. Hari kiamat esok, Ibnu Abbas kata apa? Radhiyallahu anhu berkata, pada hari kiamat esok dunia datang dalam bentuk ibu bapa kita. Ibu bapa yang berambut, dia berupa sebagai ibu bapa yang berambut abu-abu kebiru-biruan. Okey, itu rambutnya dunia yang sudah sangat tua sekarang. Gigi taringnya nampak, jadi gigi taring maknanya dah tak keluar giginya. Kemudian buruk rupanya, sangat buruk rupanya, dan lalu diperlihatkan kepada semua makhluk dan dikatakan kepada mereka, tahukah kalian apa itu? Maka bila ditanya, maka kita kata, mereka menjawab, kami berlindung kepada Allah dari mengetahui hal demikian. Lalu dikatakan, itulah dunia. Dunia sudah sangat tua, okey? Tetapi dia tetap menghias diri untuk mempersona, untuk menawan, untuk memancing orang-orang supaya mabuk pada dunia. Sebab itu kerjanya berhias dan akhirnya setiap hari kerjanya memancing manusia untuk menjadi hamba dunia, sebagai kawannya nanti ketika di dalam neraka Allah. Na'udzubillah min zalik. Maka mari kita selamatkan diri kita supaya kita benar-benar tidak terpesona dengan dunia. Kita benar-benar dapat mengangkat diri supaya kita tidak terlalu terikut-ikut, tidak terlalu mabuk dengan dunia. Okey. Sebab itu semalam kita katakan dunia ini adalah arak kepada setan. Okey, arak kepada minuman keras kepada syaitan, dan siapa yang terminum arak ini ataupun minuman keras ini yang minuman keras syaitan ini, maka mereka adalah mengalami kehidupan yang sangat binasa. Okey. Maka kita kata dunia, kata-kata inilah dunia yang kerananya manusia saling membunuh, hanya mencari ruang di dunia, saling memutuskan tali kasih sayang,
kerana tamak dengan dunia, kononnya dunia yang nak dicari lebih bahagia. Saling dengki mendengki juga disebabkan oleh dunia. Saling mendendam juga disebabkan oleh dunia. Dan kebanyakan kita terpedaya. Kemudian dunia dilemparkan neraka jahanam. Okey, Haniza Abdul Aziz. Okey, syukur alhamdulillah. Lalu memanggil-manggil, wahai Tuhanku, ke manakah pengikut-pengikutku? Orang yang mabuk dunia, cinta dunia adalah menjadi pengikut dunia, dan dunia akhir nanti di akhirat akan dicampakkan ke neraka, dan dunia akan menjerit memanggil, siapa yang cinta dunia kemarin? Siapa yang mabuk dunia kemarin? Tolong datang bersama aku, katanya. Ketika itu Allah, maka lalu Allah berfirman, susulkanlah pengikut-pengikut setia kepadanya. Maka Allah memerintahkan, siapa dulu yang kaki mabuk dunia, cinta dunia dan mati-matian cinta sayangkan dunia, tolong kumpulkan, bawa bersama dengan dunia, tercampak ke neraka. Nauzubillah min zalik. Yahya bin Mu'az berkata, dan dia kata dunia adalah minuman keras syaitan. Mu'az bin Jabbar Yahya bin Mu'az berkata, dunia adalah minuman kerasnya syaitan, dan siapa yang mabuk kerananya, maka tidak akan sedar kecuali dalam kesusahan detik-detik kematian. Siapa yang mabuk dunia ini, dia tidak akan sedar dia adalah orang yang mabuk dunia sampai dia bertemu dengan sakaratul maut, sampai dia sampai ke ambang-ambang kematian. Okey. Sebab itu kita katakan dan ketika berada di sakaratul maut inilah baru timbul penyesalan mereka, dan mereka menjadi orang yang paling rugi, tak boleh buat apa dah. Okey. Pencinta dunia adalah mereka yang paling pedih siksanya, paling sakit siksaannya. Cinta dunia sampai tak ingat akhirat. Okey. Dia disiksa dalam 3 fasa. Orang yang cinta dunia, cintanya siksanya paling pedih, dan disiksa dalam 3 peringkat, 3 keadaan. Okey. Pertama, dia disiksa di dunia, mabuk mengejar kerja-kerja dengan usaha, pengerahan tenaga dan pertikaian dengan sesama. Masa itulah dia mabuk, nak kata bergaduh dengan orang, tipu orang, zalim dengan orang. Itu siksaannya yang pertama. Kemudian dia disiksa di alam barzah. Okey. Kerana kehilangan dunia dan rugi kerananya. Oleh kerana dia cinta mabuk dunia, dia tidak beramal, dia tidak ingat ada akhirat, maka dia disiksa ketika di alam barzah, maknanya di alam kuburnya. Okey. Pertama, siksa di dunia, mabuk, kerja siang malam, pagi petang, bergaduh, ambil orang punya dan sebagainya, zalim menzalimi dan kejam dan sebagainya. Itu siksanya di dunia. Dia tidak jumpa namanya tenang yang benar-benar hakiki. Okey, waalaikumsalam Kak Yah, minta maaf banyak. Okey. Terima kasih sudi bersama. Kemudian dia disiksa di alam barzah kerana apa? Tidak menyumbang, tidak beramal untuk akhiratnya. Okey. Maka dia kehilangan dunia dan rugi selama-lamanya. Kemudian dia dipisahkan dari apa yang dicintainya. Itu juga siksa kerana dia sangat cinta dengan dunia. Okey. Mimi, terima kasih turut serta. Maka kita kata pertama, dia disiksa kerana dia kehilangan, dia dalam masa berusaha di dunia untuk menjadi orang yang paling tamak, yang paling zalim, yang terlibat dalam rasuah, terlibat dalam maksiat dan sebagainya, semata-mata untuk mencari kesenangan dunia. Itu siksaannya yang pertama. Kedua, siksaannya di alam barzah kerana dia tidak membawa bekal. Bila tidak membawa bekal, siksanya bermula dari alam barzah. Selain daripada tadi, oleh kerana su'ul khatimah, bermula sakitnya ketika sakratul maut. Nak jumpa masa melalui sakratul maut, dia tak boleh mengucap. Kan, keluar perkataan-perkataan yang buruk, menghina Allah, menyalahkan Allah dan sebagainya. Ketika ditalkinkan dengan la ilaha illallah, dia tidak akan mahu mengungkapkan. Maka orang yang mabuk dunia disiksa. Yang ketiga, dia disiksa kerana dia merasa sangat tersiksa kerana terlepas dan kehilangan apa yang dia paling sayang di dunia.
sayang kereta tinggal, sayang rumah tinggal, sayang isteri tinggal, sayang harta tinggal, sayang duit tinggal, okey. Maka dia sangat sengsara, kehilangan apa yang dicintainya, dan dia tidak ada harapan untuk mendapatkannya semula. Dia tidak akan dapat bersama lagi dengan hartanya, dengan duitnya, dengan segala benda yang dimilikinya. Okey. Maka dia diseksa. Dan ketiga, kita kata dia diseksa pada hari pertemuan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, sebab itu kita kata pertama diseksa ketika dia berpisah melalui kematian yang sangat sulit, tidak mampu untuk mengucap 2 kalimah syahadah, dan dia melalui penderitaan ketika dimandikan, ketika dikapankan, ketika dikuburkan, ketika dikebumikan, dan melalui kesulitan lagi ketika di alam barzakh kerana berpisah dengan harta kekayaan yang dicintai. Kedua, dia berpisah, dia sengsara kerana dia tidak akan berjumpa lagi dengan apa yang dia sayang ketika di dunia. Dan yang ketiga, dia akan diseksa ketika bertemu dengan Allah. Maka sekali lagi mari kita sama-sama, wahai ahli keluarga Sembang Petang, agar kita benar-benar menjaga diri supaya tidak tergelincir sehingga menjadi orang yang mabuk dunia, cinta dunia, jadi kaki dunia. Okey. Maka dengan sebab itu Allah berfirman dalam surah At-Taubah ayat 53 pula. Ayat 55. Ayat 55 yang bermaksud, okey, maka janganlah harta benda dan anak-anak mereka menarik hatimu. Jangan kata anak menarik perhatianmu, sesungguhnya Allah mengkehendaki dengan memberi harta benda dan anak-anak itu untuk menyeksa mereka dalam kehidupan di dunia, dan kelak akan melayang nyawa mereka, lalu mereka dalam keadaan kafir. Artinya terlalu mabuk cinta harta, cinta anak, cinta harta, cinta semuanya. Maka disebabkan itu, makanya dia kehilangan. Okay? Dia kehilangan bukan saja harta, tapi menyeksa mereka dalam kehidupan di dunia, dan kelak akan mati juga dalam keadaan terseksa, sedangkan mereka dalam keadaan kafir. Bila kita tidak mengangkat dunia dengan ilmu, dengan pengalaman, dengan pengetahuan, dengan ibadah, maka kita sebenarnya sudah menjadi orang yang paling mabuk dengan dunia. Kita sikit lagi. Al-Qartubi berkata, hal semacam ini banyak terjadi pada manusia yang kesibukkan masalah dunia. Orang yang memang cinta dunia, mabuk dunia, akan jumpa benda-benda macam tu. Sayang harta, sayang anak, sayang duit, sayang semua, tapi dia tak sayang Allah, dia tak sayang hari akhirat, dia tak sayang apa yang akan dilaluinya setelah mati. Okey. Kesibukan dengan masalah dunia, dia cita-cita yang belum selesai. Nak itu, nak ini, nak cari itu, nak cari, nak tambah itu, tambah ini. Sebab orang yang mabuk dunia, dia tidak pernah jumpa namanya puas. Orang yang mabuk dunia tidak pernah namanya cukup. Allah akan bagi dia seperti minum air garam. Okay, minum air garam, lagi minum lagi derhaga, lagi minum lagi derhaga. Waalaikumsalam Nur Rahmah. Okay. Sebelum itu ada siapa? Ada Nani. InsyaAllah terima kasih kerana turut serta. Okey, dan apa yang dicita-citakannya, ini yang akan membunuhnya, akan menyiksanya. Okey. Bahkan telah diceritakan kepada kita bahawa ada yang dalam detik kematiannya dikatakan padanya. Okey, bila orang nak mati, kita kata su'ul khatimah, disebutkan la ilaha illallah, namun dia mengatakan 3,5, 4,5. Apa sebab 3,5, 4,5? Itulah pertimbangan-pertimbangan yang dibuat ketika di dunia. Mabuk harta, 3,5, 4,5. Dulu kita dah baca dah, orang yang su'ul khatimah, ketika dalam keadaan nazak, dia tidak akan mampu menyebut la ilaha illallah. Yang disebutnya 2,5, 3,5, 4,5. Okay? Dia telah dikuasai cinta kerja sebagai musuh sebenarnya kepada dia. Maka kemudian ketika Qartubi berkata, aku juga menyaksikan seorang auditor, seorang juru audit yang sedang sakit parah, menggunakan tangannya untuk berhitung. Dia bilang 1, 2, 3. Dikatakan padanya supaya mengucap la ilaha illallah. Okay? Namun dia berkata, rumah Polan
perbaiki begini, kebun di Fulan buat begini. Maknanya dia mengaudit harta-harta manusia. Maka yang diingat ialah apa yang dia patut buat. Nak baik ini, nak beli tanah ini, artinya Allah keluarkan, Allah tak, apa kita kata, datangkan balik apa yang dia buat dulu. Ini bagi auditor ataupun orang yang menguruskan jual beli harta. Okey. Ibn Qayyim berkata, okey, aku diberitahu oleh orang yang menghadiri kematian peminta-peminta bahawa dia mengatakan, sungguh kasihanilah, berilah wang kepadanya sampai meninggal. Orang yang memang cinta duit, tak ada kerja lain, minta duit kat orang. Minta duit sampai ketika datang nazaknya pun dia tidak mampu menyebut 2 kalimah syahadah, tapi dia terus meminta, bagilah sikit. Okey, kesianlah, berilah duit pada aku, berilah sikit. Maka ini dia nak menambah hartanya dan terus meminta-minta sehingga dia tak mampu mengucapkan 2 kalimah syahadah ketika meninggal. Kemudian aku diberitahu juga, ini Ibn Qayyim berkata, aku diberitahu oleh sebahagian tukang kayu. Okey, ada seorang tukang kayu yang kerabatnya telah dijemput maut, dah meninggal, ditalkinkan la ilaha illallah, diajarkan la ilaha illallah, namun dia mengatakan potongan kayu itu murah, pembeli ini baik, ini begini sampai meninggal. Maknanya apa yang dia sibuk, oleh kerana dia pemotong kayu, maka dia sibuk mengira kayunya. Potong kayu ini murah, puyung kayu ini begini, puyung yang ini mahal. Pembeli yang ini baik, pembeli yang ini tak baik. Maka sehingga akhir hayat dia hanya bercakap tentang apa yang dia gemar, apa yang dia buat banyak ketika hidupnya. Tidak mampu mengucap 2 kalimah syahadah. Orang tukang kayu, maknanya tadi kita kata seorang yang tukang audit, auditor yang salah, kira 1, 2, 3 suku, 4 suku, 5 suku katanya. Kemudian sebab itu kita kata kita melihat Allah kembalikan balik apa yang kita buat sebelum mati dan dipaparkan ketika saat kita mati. Sebab itu jangan sampai mabuk kerja sampai tak ingat kamu akan berjumpa Allah. Kamu akan berjumpa Allah. Kita akan berjumpa Allah. Kita hendak kerja kita itu dibawa balik bersama dengan kita sebagai pahala, sebagai imbalan, sebagai sedekah. Sebab itu kita kata tolong buat kerja dengan manusia dan buat kerja dengan Allah. Kemudian Maha Suci Allah, berapa banyak orang yang menyaksikan hal ini yang semestinya dijadikan pelajaran. Kita yang dah mengkaji banyak kes-kes ini harus mengangkatnya sebagai pengajaran. Malah banyak sangat hal-hal yang tidak mereka ketahui dari keadaan orang-orang yang dijemput maut, lebih banyak dan lebih hebat dari hal-hal ini. Dan sebenarnya ada banyak kes lagi yang tak sempat dipaparkan ke dalam kitab ini untuk dijadikan contoh kepada kita bahawa mati yang seuluh khatimah, pertama mati tidak mampu mengucap 2 kalimah syahadah, tetapi mengucapkan apa yang diucapkan selalu dalam pekerjaannya sampai dia meninggal dunia. Okey. Luqman berkata pada anaknya, okey, surah Luqman berkata, juallah dunia, okey, juallah duniamu, okey, dengan akhirat, nescaya engkau mendapat kedua-duanya. Juallah duniamu dengan akhirat, artinya utamakan dulu urusan akhirat, maka urusan dunia akan turut serta, okey. Dan jangan engkau jual akhiratmu dengan dunia, nescaya engkau akan rugi kedua-duanya. Maknanya kalau kita menjual akhirat kita kepada dunia, kita akan rugi dunia dan rugi akhirat. Tetapi bila kita menjual dunia kita untuk akhirat, bermakna menjual apa yang kamu buat di dunia ini tujuannya untuk menjadi bekal di akhirat. Nak buat baik sebab nak jumpa Allah, nak sedekah sebab nak jumpa Allah, nak jadi baik, nak jadi orang baik, supaya bukan saja mudah senang di dunia tapi juga senang di akhirat. Allah membeli perniagaan orang mukmin dengan membalas syurga. Maka sekali lagi kita nak, Luqman Hakim kata bagi tahu pada anaknya, tolong jual dunia untuk akhirat, jangan jual akhirat untuk dunia. Artinya jangan sampai pulun dunia sampai tak ingat akhirat, maka kamu akan sengsara. Tetapi pulunlah akhirat, dalam ketika itu dunia akan ikut kamu. Bila dunia akan ikut kamu, maka kita menang kedua-duanya. Kita akan dapat dunia dan kita juga akan dapat akhirat.
Kerana kalau kita kata kita menjual akhirat, kita tak kisah pasal akhirat, kita tak ambil pot pasal akhirat, maka kita akan bukan saja rugi, kita akan rugi kedua-duanya. Kedua-duanya. Ini yang dipesankan oleh Luqman Hakim pada anaknya. Jangan kamu beli dunia dan menjual akhirat. Belilah akhirat untuk duniamu. Maknanya apa yang dilakukan di dunia ini sesuai dengan apa yang kita perlukan di akhirat. Tetapi jangan membeli dunia dan menjual akhirat. Artinya kita pulun semua di dunia tapi tidak kisah pasal kehidupan akhirat. Bermakna kamu akan hilang kedua-duanya. Hilang dunia dan hilang akhirat. Ini yang dipesankan oleh Luqman Hakim kepada anaknya. Kemudian Mutarrif bin Shikhir berkata, jangan engkau memperhatikan kemudahan kehidupan raja-raja dan kemegahan perabot-perabot mereka. Tetapi perhatikan begitu cepat pemergian mereka dan begitu buruk tempat tinggal mereka. Yang raja-raja yang memerintah, raja-raja yang ada kuasa, raja-raja yang beri kemewahan oleh Allah. Kita tak payah cemburu, tak payah jealous pada mereka. Kalau mereka tidak beribadah kepada Allah, segala yang mereka miliki itu tidak memberi apa-apa kepada mereka. Ibnu Abbas pula berkata, sesungguhnya Allah menjadikan dunia ini 3 bahagian. Allah menjadikan dunia ini 3 bahagian, iaitu 1 bahagian untuk orang mukmin, 1 bahagian untuk orang munafik. Maka memang ada orang munafik, dan 1 bahagian lagi untuk orang kafir. Orang mukmin berbekal, orang munafik berhias dengan kepura-puraannya, dan orang kafir bersenang-senang dengan dunia. Maka kata Ibnu Abbas, kata apa? Dunia ini Allah pecahkan menjadi 3. Sebab itu kita bagi 3 bahagian. 1/3 untuk orang mukmin, 1/3 untuk orang munafik, dan 1/3 lagi. Bahagian 1/3, 3 bahagian. 1 bahagian untuk orang mukmin, 1 bahagian untuk orang munafik, dan 1 bahagian untuk orang kafir. Jadi kita nak masuk ke mana? Nak masuk ke bahagian orang mukmin atau nak masuk ke bahagian orang munafik? Orang munafik, orang yang berpura, orang yang menipu, orang yang tidak amanah, orang yang benci Rasulullah, benci apa yang dia bawa dari Rasulullah, menghina Allah, menghina orang-orang Islam. Itu kita kata munafik i'tiqad. Kami dah ulang banyak kali. Maka sekali lagi, kita nak masuk kelompok mana? Kita ada kelompok orang mukmin, ada kelompok orang munafik, dan ada kelompok orang kafir. Masuk yang pertama itu yang pertama. Yang masuk kedua, ketiga, kamu akan sengsara di akhirat. Maknanya kita kata kenapa orang kafir? Orang kafir lah orang yang paling banyak bersenang-senang di dunia. Sebab itu jangan cemburu, mereka senang. Memang Allah limpahkan semua. Sebab mereka di akhirat nanti tak dapat apa-apa. Terus dihayun saja oleh orang Allah ke dalam neraka Allah. Oleh sebab itu sekali lagi mereka diberi kemudahan kerana mereka tidak punya tidak punya apa-apa lagi di akhirat. Jadi kita yang memilih kamu nak duduk dalam dunia mana. Dunia dibagi kepada 3 bahagian. Bahagian pertama orang mukmin punya, bahagian kedua orang munafik, dan bahagian ketiga orang kafir. Jadi kedua-dua kelompok orang munafik dan orang mukmin ini sedang memburu, mengunyah, mengejar orang-orang mukmin ini supaya mereka itu termasuk ke dalam golongan mereka. Orang munafik bermati-mati berusaha untuk menumpulkan iman orang-orang Islam. Sebab itu anak kita sekarang ini sudah sangat nipis keyakinan beragama. Kalau kita tidak mampu untuk mengangkatnya semula, anak kita akan jadi mangsa kepada 2 dunia tadi, iaitu dunia orang munafik dan dunia orang-orang kafir. Maka dunia orang kafir tadi kita dah kata dia tak dapat apa-apa di akhirat. Dunia orang munafik, dia duduk di bawah neraka paling akhir, neraka hawiyah, neraka yang paling rendah sekali. Oleh sebab itu sekali lagi, mari kita sama-sama ahli keluarga sembang petang membaiki diri dan membaiki anak dan keluarga, sahabat dan kerabat, agar kita tidak terkeluar dari kelompok orang mukmin. Jangan rasa senang kalau tak solat, jangan rasa senang kalau tak lawan Allah. Tak ada siapa marah di dunia ni, tapi kamu nanti akan sengsara yang sangat-sangat ketika kamu berada di akhirat. Malah di dunia saja kalau kamu tak ingat Allah, ya Allah ya Tuhan, kamu tak ingat, na'udzubillah min zalik, ya.
Maknanya kalau kamu tak ingat nak masuk, menyokong, membantu orang mukmin, kamu akan tercampak kepada dua golongan tadi. Sama ada kamu munafik, kamu kata kamu orang Islam tapi kamu tak buat apa yang orang Islam patut buat. Kamu kata kamu kenal Tuhan tapi kamu tak pernah sembah Tuhan. Kamu kata kamu tahu Nabi tapi kamu tak pernah ikut apa yang Nabi sunnahkan. Ini yang kita paling takut. Ini yang kita paling takut. Oleh itu mari kita sama-sama perkukuhkan diri kita untuk merasa bahawa kita nak masuk dalam bahagian dunia yang mana. Sebab itu bila kata Ibn Abbas kata kita merupakan orang yang sangat takut. Mereka ada 2/3, kita ada 1/3. Kalau kita tak cukup kuat, kita akan masuk ke salah satu. Sebab itu bila orang kafir tipu, kita tipu. Bila orang kafir tak solat, kita tak solat. Orang kafir rasuah, kita rasuah. Sebab kita dah masuk dalam zon mereka. Tak sayang Allah, tak taat Allah, sudah jadi kebanggaan. Tak solat ke, rezeki tetap ada. Orang yang merasa ada rezeki sebab orang Islam, orang kafir memang Allah bagi dia rezeki di dunia sebab dia tidak ada apa-apa di akhirat. Terus saja dia campak, tak ada soal jawab, terus dia seksa saja. Sebab itu mereka cuba memancing kita. Aku tak solat pun kaya, maka orang kita ikut perintah itu, ikut cara itu. Dia tu tak solat tapi kaya, dia tu tak solat tapi hebat, dia tu tak solat tapi begitu dan begini. Maka tak solat itu dia merasakan menang, sedangkan dia nak mengaku dia sebagai orang Islam. Bermakna dia jatuh ke kumpulan orang-orang munafik. Na'udzubillah min zalik. Mari kita semak diri kita. Kita banyak sama dengan orang mana? Kita bohong, kita tipu, kita pecah amanah, kita dah garanti munafik. Kita dah garanti munafik kalau tidak bertaubat. Tapi kalau munafik etikat, munafik dengan keyakinan hati dan semuanya, itu tak boleh balik dah. Imannya memang Allah cabut. Dan memang tempatnya tidak ada tempat lain selain neraka jahanam. Neraka yang paling bawah, bukan neraka jahanam. Neraka jahanam neraka yang paling atas. Kata orang Islam yang buat dosa, dia masuk neraka sekejap, maka dia akan masuk kepada neraka jahanam itu. Neraka jahanam yang paling atas untuk kita. Maka maknanya kalau kita jatuh kepada neraka yang paling atas, insya-Allah kita tak sepanjang tak selama-lama jadi neraka. Auzubillah, kalau boleh kita tak hendak masuk sehari pun. Sehari je kita kata 1000 tahun, macam mana kita nak masuk banyak-banyak. Waalaikumsalam Ros. Terima kasih turut serta petang ini. Maka sekali lagi kita ambil balik bahawa orang yang cinta dunia kesannya sangat buruk. Jadi ingat balik apa yang dikatakan oleh Ibn Abbas, Ibn Abbas berkata Allah bagi dunia ini kepada 3 bahagian. Kamu nak masuk kumpulan yang mana, terpulang kamu, cara hidup kamu. Kerana 3 kumpulan ini memang Allah sudah sediakan di dunia ini, atau tiga bahagian. Maknanya ada bahagian orang mukmin, ada bahagian orang munafik dan ada bahagian orang-orang kafir. Maka sekali waalaikumsalam. Okey, siapa tu? Okey, Rus tadi. Okey, maka ini di antara kita kata kesan-kesan daripada orang-orang yang kita kata mabuk dunia, cinta dunia, jadi hamba dunia. Okey. Dan tajuk hari ini sebenarnya bergaul dengan orang yang ini juga kita kata orang-orang yang terjun mati dalam su'ul khatimah. Mereka yang terjebak dengan munafik dan mereka yang terjebak dengan orang-orang kafir. Sebab itu apa orang kafir buat semua kita buat. Apa orang kafir makan semua kita makan. Mana mungkin kita mampu jadi orang mukmin yang baik. Mana mungkin anak kita jadi anak yang baik. Kalau makannya daripada hasil-hasil daripada kisah dari perbuatan-perbuatan munafik, dari perbuatan-perbuatan kafir, bermakna anak kita tak jumpa namanya iman, tak jumpa namanya sujud dengan Allah, tidak jumpa namanya menyerah dan hidup kerana Allah. Na'udzubillah min zalik. Maka mari sama-sama kita jaga balik apa yang kita kerjakan, apa pendapatan yang kita bawa, apa yang kita suap ke anak, apa yang kita tunjukkan pada anak, apa contoh yang kita tunjuk kepada anak. Adakah contoh orang munafik atau contoh orang kafir? Kalau kita sentiasa berbohong, sah-sah kita termasuk dalam kelompok orang munafik, maka anak kita nanti takut tak selamat. Dari segi imannya, dari segi akidahnya, dari segi amalannya. Kerana ke mana tumpahnya kuah kalau tak kena nasi. Apa yang mak bapak buat, bapak borek anaknya rintik, garanti kena punya. Kalau ibu bapak sudah sentiasa melawan Allah, dia bukan saja jadi orang munafik, tapi takut terus jadi orang kafir. Terus termasuk kufur. Aku tak solat tapi senang juga. Aku tak solat tapi naik pangkat juga. Aku lawan Allah tapi aku sehat juga. Jangan
Jangan terikut-ikut dengan kerenah orang kafir. Aku tak solat tapi aku kaya. Akhirnya dengan kekayaan itu dia membagi rasuah pada orang mukmin. Sekerana apa? Dia tidak orang mukmin campur dengan dia besok bila dia akhirat. Sebab itu tidak ada orang lain yang akan dicari untuk diberi rasuah kecuali orang yang mengaku dirinya Islam. Kalau Islamnya Islam kulit, Islamnya Islam luaran, Islamnya bukan Islamnya keyakinan, Islamnya bukan Islam yang terasuh dengan ilmu, maka dia sangat mudah menerima apa saja yang ditawarkan kepadanya tanpa menyoal lagi ini halal ke tak. Sebab orang kafir cakap apa, tak payah tanya-tanya, ambil saja. Tak ada apa-apa punya, ini saya kasih je. Ini saya kasih bukan rompak punya, ambil lah, boleh makan punya. Aduh, kita teruslah ngangguk, okeylah, saya terima. Kita bahagia pula tu. Kita bahagia menerima tawaran-tawaran yang kita tak tahu layak ke tak layak, baik ke tak baik, halal ke tak halal. Tak tanya dah, ambil je. Dia bagi, bukan aku minta. Oi, takut yang. Sebab itu iblis bersama setan bersama kita. Sebab itu iman dan nafsu itu bergabung. Okey, dia salah satu. Kalau imannya kukuh, maka nafsunya lemah. Kalau imannya lembik, maka nafsunya akan naik. Maka nampak aja duit, tak kira halal haram, tak kira dari mana. Nampak aja hadiah, terus tala je. Kerana tidak ada lagi penapis-menapis yang namanya iman. Tidak lagi dia ragu-ragu, tidak lagi dia bertanya, ni halal ke tidak, Allah izin ke tidak, Nabi kata okey ke tidak. Kerana dia tidak ada ilmu untuk bersandar. Tidak ada ilmu untuk jadi pelindung. Tidak ada ilmu untuk merasa bersalah. Okey, tidak rasa bersalah. Itu kata-kata apa tadi? Islam celup tepung macam goreng pisang. Kalau goreng pisang sedap dimakan. Tapi kalau kita dah masuk tercelup yang kafir, tercampak ke dalam neraka yang apinya sangat-sangat siksa. Oleh itu sekali lagi mari kita ingatkan oleh anak-anak kita supaya kita tidak jatuh kepada dua dunia yang besar ini. Sebab kata-kata ada tiga, kita ada satu bahagian, tapi musuh kita ada dua bahagian. Kalau orang munafik bergabung dengan orang kafir, maka kita bimbang, takut sampai sekarang pun kita hampir ditelan. Segala usaha dibuat untuk melemahkan akidah orang Islam. Segala benda dibuat untuk memesongkan anak kita dan anak kita dari agama. Ini yang kita takut di sebalik apa yang sedang kita alami sekarang. Okey, adakah benar-benar apa yang kita alami ini memang apa kita kata takdirnya dari Allah ataupun dicipta, direka-reka oleh mereka yang tadi munafik dan mereka yang namanya kafir supaya kita betul-betul tanggal dari akidah. Kita betul-betul tanggal imannya hingga sujud mengikut apa yang mereka lakukan. Apa yang mereka cadangkan, apa yang mereka sarankan. Sehingga kita hari ini keliru dah. Sangat keliru yang mana sebenarnya. Okay, sudah vaksin tapi sakit, buat 2 vaksin sakit lagi, mati terus. Nak suruh tambah lagi 3, booster lagi. Ini kita tak tanya dah halal ke tak halal lagi. Kerana kita sudah merasa bahawa mereka benar dan saya salah. Mereka kuat yang saya lemah. Kita tak boleh menentang mereka. Akhirnya Allah biarkan kita jadi kupu-kupu atau jadi apa kita kata, seperti apa yang kita katakan, seperti buih. Dia tolak ke depan, dia tolak ke belakang oleh air. Dan akhirnya kita pun terlupa siapa kita sebenarnya. Dengan sebab itu sekali lagi mari kita sama-sama menyemak diri. Merasakan bahawa adakah aku ini benar-benar Islam secara hakiki. Adakah aku ini benar-benar faham dengan 2 kalimah syahadah aku. Adakah aku benar-benar percaya bahawa Al-Quran itu adalah ayat-ayat dari Allah. Tolong ingat, kalau kita tak baca Quran, maknanya kita tak bercakap dengan Allah. Allah tak bercakap dengan kita. Kita tak nak dengar cakap Allah. Akhirnya setan bawa kita dengar cakap orang kafir dan cakap orang munafik. Sebab itu tolong ingat balik 3 tadi. Pertama ada kumpulan dunia orang mukmin, ada dunia orang munafik dan ada dunia orang kafir. Okey. Hari ini kita sudah sedang diburu oleh 2 kumpulan ini. Sedang diburu oleh munafik untuk cairkan akidah kita dengan berbagai cara, dengan berbagai usaha, dengan berbagai apa kita kata tawaran-tawaran indah. Sehingga kita terlupa bahawa kita tergelincir daripada apa yang benar-benar halal. Kita tergelincir daripada apa yang Allah kata ya, apa yang Allah kata tidak.
Kita sudah tidak lagi menimbangkan yang ini halal ke tak ni. Ini betul-betul hadiah ke, ini rasuah ke. Kita kata hadiah, tala je lah. Kerana kita sudah tidak ada pendinding dalam keyakinan atau iman yang nak menapis. Tak ada filter dah. Otak kita tak ada filter, hati kita tak ada filternya iman. Kita ada filter nafsu. Bila ada kita kata tak baca Quran bermakna Allah tak bercakap dan kita tak dengar Allah cakap apa kat kita. Bila kita tak dengar cakap Allah, kita akan dengar cakap setan. Sebab itu kita kata Al-Quran itu adalah kalamnya Allah, adalah kata-katanya Allah, ayatnya Allah. Allah punya, Allah turunkan, Allah jaga untuk kita belajar, untuk kita baca, untuk kita jadikan protector. Tetapi bila sekarang ini Quran sudah ditinggalkan, Quran sudah tak diletak ke di mana-mana, malah-malah merasa ganjil kalau ada majlis yang dimulakan dengan bacaan Al-Quran. Okay, kita rasa ganjil kerana baca Quran tahlil-tahlil je lah, tak payah Quran dah. Kita rasa tak baca Quran tak ada cacatnya. Kita rasa tak baca Quran, anak kita tak pandai Quran, kita tak rasa anak kita cacat. Tetapi itulah cacat yang paling cacat. Cacat yang paling cacat adalah cacat iman, bukan cacat kaki dan cacat tangan. Okay? Cacat iman lebih buruk daripada cacat yang orang cacat. Sebab itu sekali lagi, jangan sampai kita sebagai orang cacat, mak bapak yang cacat, mak bapak yang buta, mak bapak yang tidak pernah mendengar cakap-cakap Allah, maka angkat balik Al-Quran, kerana Al-Quran adalah pesanan-pesanan besar dari Allah. Siapa tak nak dengar pesanan dari Allah, dia akan dapat pesanan-pesanan dari setan, pesanan-pesanan dari orang kafir dan pesanan-pesanan daripada orang munafik. Dia lebih takut pada kafir dan dia lebih takut pada munafik daripada takut Allah. Oleh itu sekali lagi petang yang mulia ini, Umi berseru kepada semua ahli keluarga Sembang Petang yang Allah pilih, tak kira berapa ramai. Umi tak pernah kira berapa ramai orang yang mengikut Sembang Petang. Tetapi apa yang meminta, mudah-mudahan usaha kecil kita ini akan mampu menyelamatkan kita tidak mati dalam keadaan su'ul khotimah, dengan cara memahami ini secara benar-benar, memahami secara penuh sedar dan terus berusaha, lipat gandakan usaha untuk terus dekat dengan Allah. Siapa tak baca Quran, ya Allah tak bercakap dengan dia, maka kalau Allah tak bercakap dengan dia dan dia tak faham apa Allah cakap, bermakna dia jangan ngaku dia hamba Allah. Dia tak layak, dua kalimah syahadahnya koyak. Dia tidak diterima sebagai orang Islam. Ini yang paling kita takut. Tidak diterima sebagai orang beriman. Kerana orang beriman itu percaya Al-Quran itu adalah pesanan-pesanan dari Allah, peraturan-peraturan dari Allah, hadiah-hadiah dari Allah. Kalau dia tak nak terima hadiah dari Allah, tak nak dengar pesanan dari Allah, tak nak pakai apa nasihat dari Al-Quran, dia sebenarnya mengaku dengan lidah sahaja sebagai orang beriman. Ini yang kita kata beriman di kulit seperti kulit bawang. Tergelecek sikit, tanggallah imannya. Sebab itu orang menggunakan rasuah sebagai modal, kerana sekali masuk rasuah walaupun 10 sen, dia sudah tidak lagi merasa Tuhan itu besar, tapi dia merasa dia yang besar. Dia tak rasa lagi Tuhan sebagai pembekal rezekinya. Dia sudah melihat orang yang bagi rasuah itu sebagai pembekal. Nauzubillah min zalik. Dan dia tidak merasa lagi bahawa tidak menyembah Allah itu sebagai satu kesalahan, dan dia tidak lagi merasa melawan Allah itu sebagai satu jenayah yang paling besar. Kalau melawan cakap ibu bapa jadi anak durhaka, tercampak ke neraka, apa lagi melawan Allah. Cakap kasar sikit je dengan mak kita dah tercampak jadi anak durhaka. Apa lagi sampai tak nak baca apa yang Allah cakap, tak nak dengar apa yang Allah cakap, tak nak buat apa yang Allah cakap. Kamu nak bertuhan dengan siapa? Kita nak minta rezeki dengan siapa? Nak hidup cara macam mana? Ini persoalan-persoalannya yang kita minta sekali lagi kepada semua anak-anak Sembang Petang, keluarga Sembang Petang ini, tepuk dada sungguh-sungguh. Aku nak matinya macam mana? Bayangkan kita nak mati dengan 2 kalimah syahadah ataupun tak nak. Kita nak mati dapat husnul khatimah atau su'ul khatimah. Kita nak masuk ke kelompok mukmin atau kelompok munafik atau kelompok kafir. Maka dengan persoalan ini kita mampu untuk mengubah diri. Belajarlah untuk mengubah diri, kerana yang kita belajar ini adalah untuk mengolah jiwa kita supaya jiwa kita sedar bahawa kita selama ini berada di jalan yang salah.
Bila kita berada di jalan yang salah, tidak ada siapa-siapa lagi yang boleh bantu kita kecuali kita menyerah balik kepada Allah, mohon ampun dengan Allah, akhirnya minta Allah bagi kekuatan, minta Allah bagi petunjuk supaya kita kembali ke jalan Allah. Sebab itu kita katakan orang yang mati dalam su'ul khatimah, mati yang buruk, orang yang menangguh-nangguh taubat. Maka jangan sampai tangguh taubat atau liat untuk bertaubat, kerana taubat itu merupakan satu daripada jalan kembali kepada Allah. Jika taubat diterima, insya-Allah kita akan dibimbing untuk menjadi orang termasuk masuk semua dalam kumpulan orang mukmin, tidak kekal sebagai orang munafik dan tidak akan tergelincir masuk sebagai kelompok orang-orang kafir. Na'udzubillah min zalik. Jadi sampai di sini dulu. Terima kasih, tak sempat juga nak buat. Kita sambung besok, bukan besok, bila-bila akan datang. Tak berani janji kerana kita tak tahu apa yang terjadi besok. Macam mana kamu pandainya, banyaknya ilmu kamu, hebatnya kamu, banyaknya pengikut kamu, tapi kamu tak tahu apa yang akan terjadi besok. Oleh itu jangan pernah merasa besar dengan kuasa kita, jangan pernah merasa besar dengan kedudukan kita, jangan pernah merasa bangga dengan ilmu kita, kerana kita tak tahu pun apa yang akan terjadi esok. Jadi tak payah mengaku pandai, mengaku-ngaku pandai, mengaku-mengaku hebat, kerana